Pelakon dan pengarah Majid Saleh disahkan telah meninggal dunia pada usia 65 tahun pada pagi Jumaat. Berita duka itu dimaklumkan oleh adik ipar kepada arwah, iaitu penyanyi Syihar Zikir, menerusi hantaran di Instagram Stories miliknya. Abang ipar saya Abdul Majid bin Muhammad Saleh telah kembali ke rahmatullah sebentar tadi. Mohon sedekahkan Al-Fatihah buat Allah Yarham, semoga diampunkan segala dosa-dosanya dan tergolong bersama golongan beriman. Sementara itu Syihar menerusi satu lagi siri hantaran pada entry sama berkata, dia seakan tidak percaya dengan perkhabaran tersebut. Masih tak percaya, rasa nak delete balik post tadi, katanya. Pada Jun lalu, media tempatan melaporkan arwah telah dimasukkan ke hospital dan kritikal apabila fungsi jantungnya hanya tinggal 25% sahaja. Arwah juga dilaporkan telah menjalani pembedahan memasukkan perentak jantung bagi menguatkan organ di Hospital Serdang Kuala Lumpur. Masih baru di channel ini, jangan lupa tekan butang subscribe untuk dapatkan banyak lagi video terbaru selepas ini.